Setakat ini 60.2% populasi dewasa atau lebih 14.095 juta individu telah lengkap menerima dua dos suntikan vaksin COVID-19. Jawatankuasa khas Jaminan Akses Bekalan Vaksin COVID-19 JKJAV dalam kemas kini terbaru memaklumkan seramai lebih 18.95 juta individu atau 80.9% sudah menerima dos pertama. Ia menjadikan jumlah kumulatif pemberian vaksin menerusi program imunisasi COVID-19 kebangsaan setakat semalam sebanyak 33.044 juta dos. Mengenai vaksinasi harian, sebanyak 408,295 dos dengan 252,626 daripadanya merupakan dos kedua dan baki 155,669 adalah dos pertama. Berikut data harian vaksinasi mengikut negeri.